Okay, hi Afi. Ni sebab you tanya hari tu kan nak macam mana nak cara untuk nak interpret ECG kan, ECG dengan X-ray. Saya buat untuk ECG dulu. Okay, saya tak tahu lagi lah macam mana nak record, so aku just record guna apps yang aku ada kat dalam komputer saya. So okay, macam ni. ECG. Okay, biasanya waktu exam hari tu, apa yang saya dengar macam orang lain semua cakap, macam dia akan bagi satu ECG, minta kau interpret lah kan. Biasanya dibagi untuk case macam ACS, macam tu lah. So yang kena tahu the basics lah, basics ECG macam mana, macam yang hari tu yang saya cakap dengan kau lah, macam mana nak interpret apa semua. So just nak ulang balik lah, just benda yang sama je. So basically, okay, ni normal ECG. Okay, normal ECG. So first kali dapat ECG macam ni, okay, biasanya sometimes akan ada nama semua tau, nama orang kat atas. So kalau aku, saya akan start dengan okay, good morning. So I've got the opportunity to look at the ECG or electrocardiogram reading of patient apa, patient name. Contoh Mr. Ali, a 35-year-old Malay gentleman. For example lah, kalau atas tu tulis semua info tu, just baca saja apa yang you tengok. Okay. So okay, now for interpretation. So first tengok dulu mana-mana lead. Okay, biasanya kita tengok yang number first lah. Okay. Kalau kita yang tengok first, kita tengok dulu sama ada dia sinus ataupun tak. Okay. Apa maksud dengan sinus ataupun tak? Okay, you kena tahu ECG ada ni semua, P, Q, R, S, T. I hope boleh tengok lah dia punya. Okay, P, Q, R, S, T. Okay, kalau semua ni ada dalam ECG tu, dalam satu-satu lead tu, kira kita panggil sinus rhythm. Okay, sinus rhythm. So balik pada ni, you tengok ni lead 1 contoh. Okay, lead 1, saya ambil ni lah yang tengah ni. Okay, ni nampak ada P, Q, R, S bawah sikit, lepas tu sebelahnya T. So yang ni kira dah sinus. Okay, so just compare, just quickly compare yang lain-lain pun lebih kurang sama. Okay, ni macam flat sikit, but still kira sinus juga. Ni pun sinus, nombor 2 pun sinus. Tengok yang depan sudah dah cukup. So sinus. Okay, so firstly boleh report, okay, the ECG is in sinus rhythm. Okay, sinus rhythm. Okay, apa condition yang mungkin tak ada sinus rhythm? Is contoh macam atrial fibrillation. Atrial fibrillation tak boleh ada sinus rhythm. Sebab apa? Dia punya ECG tu sangat cepat. Dia macam apa tu? Very fast lah atrial fibrillation. Okay, macam ni. Contoh. Okay, contoh ambil ni lah. Okay, you tengok ni atrial fibrillation punya. You tak tahu mana satu P, mana satu. Okay, you boleh tahu QRS lah, tapi P tak tahu yang mana, T tak tahu yang mana, sebab dia sangat dekat macam tu. So this is not in sinus lah. Okay, this is not sinus rhythm. Okay, itu saja nak kena tahu lah. Okay, lepas sinus, okay, lepas tu tengok rate. Okay, rate okay lah, rate. Okay, rate macam mana nak tengok? Yang hari tu macam saya ajar lah. Tengok ni R to R, R to R punya interval. Ni R, ni satu lagi R, R to R punya interval. Saya rasa ni you tahulah. So kena tengok R to R punya interval berapa kotak. Okay, divide by 300 bahagi dengan ni. Tapi dia ada banyak lagi cara. Yang ni je yang saya macam senang nak ingat lah. So contoh ambil yang ni, yang atas ni, ada berapa kotak yang clearly kita boleh tengok 1, 2. Okay, sebab yang ni half, yang ni half lagi. So agak-agak boleh kata lebih kurang dalam 3 kotak macam tu lah. So 300 divided by 3 is around 100. So bila you report, you kena bagi tahu, okay, the rate for the rate is at 100 beats per minute. Okay, approximately. Agak-agak lah, kita tak boleh kata ni accurate, ni agak-agak 100. Okay, so same goes, ambil 1 cukup. Okay, so dah tengok rate, rhythm. Okay, rhythm. Okay, rhythm macam mana nak tengok?
Rhythm benda sama, tengok RR interval, tapi tengok dia punya jarak dia sama tak? Lebih kurang lah, lebih kurang. So yang tengok yang nombor 3 ni jelas dia macam dalam lingkungan 3 kotak, 3 kotak, 3 kotak, 3 kotak, so semua sama. Atas pun sama. So it's normal rhythm. Okay, regular rhythm. Okay dah. So dah tengok sinus ke tak, rate, rhythm. Okay, next exist. Okay, kena tengok exist. Exist ni yang hari tu saya ada ajar. Sekejap. Exist ECG. Okay, yang ni. Yang ni kau senang. Yang mana satu lagi? Okay lah, ambil yang ni lah. Okay, so untuk exist ni, okay, untuk nak tengok exist ni, kita kena tengok dua sahaja, dua lead sahaja. Lead nombor 1 dengan lead AVF. Saya, kalau you tanya kenapa macam tu, I tak sure sangat. Kita just ikut tu saja. So yang ni pun tengok lead 1 dengan AVF. Okay, so apa kita nak tengok? Dia punya arah, dia punya RR tu. Okay, nombor 1 ni RR ke atas. Okay, AVF pun ke atas. Okay, so ke atas ni macam mana nak ni? You ambil you punya ni, just ajar macam tu lah. You ambil you punya ibu jari, dua-dua ibu jari, agak-agak anggap your right hand, belah kiri jari ni nombor lead 1. AVF ni is ibu jari left. Okay, so kalau positif, kalau naik atas, sebelah sini pun atas. So kalau dua-dua atas, dia panggil thumbs up sign. Okay, thumbs up sign maksudnya dua-dua bagus ke atas. So it's positive. Okay, dua-dua positif. So kalau dua-dua positif, dia it's bagus lah. So dia left, normal. Okay, dia normal. You kena tahu normal heart punya axis is towards the left. Okay, tapi dia tak boleh kata left axis. Dia macam ke arah kiri, tapi dia bukan exactly kiri macam ni. You ambil gambar ni, normal heart is yang ni, yang grey color ni. Okay, normal heartnya kat sini. So makin ke sebelah sini is right axis deviation, makin ke sebelah sana is left axis deviation. Itu sahaja dia punya konsep. So dah sampai tahap tu. So you tengok positif, jadi normal axis ke kiri ni. Okay, kalau contohnya lead 1 positif, so maksudnya tangan sebelah kiri ni, kanan ni naik atas. Lead negatif, lead AVF ni negatif ke bawah. Okay, ke bawah. So dia macam satu naik atas, satu naik turun bawah. So dia macam berpisahkan, dia tak cantum. Dia macam dia terbagi satu arah, dia berpisah. So dia leaving. Kalau dia leaving, maksudnya dia berpisahkan. Leaving is left axis deviation. Faham tak dia punya mnemonic? Saya ingat macam tu lah. Leaving is left axis deviation. So satu positif, satu negatif, dia left axis deviation. Okay, yang ni okay, tadi pun satu positif, satu negatif. Sekarang bawah ni pun satu positif, satu negatif. Okay, tapi kena ingat, ni apa yang saya ingat lah. Kalau lead 1 ni negatif, iaitu turun bawah negatif, automatically is right axis deviation. Okay, yang macam tu je saya ingat. Sebab you tengok sini, lead 1 negatif, dua-dua is right axis deviation. Kat sini dia tulis extreme axis. Extreme axis is masih right axis deviation juga. Okay, tapi dia extreme sebab dia macam directly opposite to the normal. So that's why dia extreme. So negatif, so just simply ingat, kalau lead 1 negatif, terus dia right axis deviation. Tapi sama ada dia normal, dia macam right axis yang biasa ke, atau dia extreme, kena tengok dia punya AVF. Kalau positif, maksudnya dia naik atas, dia right axis deviation. Kalau dua-dua negatif, dua-dua turun bawah, dia extreme axis deviation. Itu sahaja. So dalam case ni, dalam ECG ni naik atas, ni turun atas. So dua-dua atas, dua-dua positif is normal axis. Dalam case apa yang kita akan dapat left axis deviation, right axis deviation? Dalam case macam myocardial infarction lah.
myocardial infarction ke, hypertrophy ke. Dalam kes-kes macam ni kita akan ada left axis atau right axis deviation. Okay, beres untuk axis. So sinus, rate, rhythm, axis dah. Lepas ni is hypertrophy. Okay, untuk hypertrophy dah berapa minit dah ni? Lambat sangat ke? Okay, dah 10 minit. Okay, next is hypertrophy. Okay, hypertrophy dia kena tengok untuk dua. Satu untuk atrium, satu lagi untuk ventricles. Okay, atrium punya senang. Okay, atrium punya senang. Contoh atrial hypertrophy ECG. Okay, mana? Okay, ni hari tu pun saya ada macam bagi tahu sikit lah. Okay, untuk atrial enlargement, dia ada right atrium atau left atrium. Okay, macam mana nak tahu? You kena tengok dia punya lead 1, dekat lead 1 atau lead 2, mana-mana lead lah. Dia punya P wave. You kena tengok dia punya P wave. Okay, kalau right atrial enlargement, dia atas dulu lepas tu bawah. Atas dulu lepas tu bawah. Kalau left atrial enlargement, dia maksudnya dia punya sebelah belakang ni lagi bawah. Maksudnya di bawah dulu lepas tu baru dia maksudnya dia opposite lah. You nampak kan yang ni naik atas dulu lepas tu turun bawah, tapi ni yang atas ni besar, yang bawah ni kecil. Yang ni kecil dulu lepas tu baru besar. Okay, dia macam tu lah dia punya bentuk dia. Okay, yang ni pun sama. Right axis deviation, atas panjang dulu lepas tu baru bawah. Yang ni pendek dulu lepas tu baru bawah. Yang left axis deviation ni. Okay, kalau dekat ECG ni, sekejap saya bukakan. Okay, dia kata left axis, left atrial enlargement. Okay, boleh enlarge sini. Okay, mana nampak? Ni nampak cantik. Okay, you tengok ni. Sini. Kan? Sini, lead number 2. Lead number 2 ni you tengok. Atas dulu. Okay, dia kecil. Dia maksudnya dia atas kecil. Lepas tu bawah ni panjang. Yang ni pun sama. Atas kecil, yang sebelah belakang ni panjang. Sorry rumah saya ada anjing. So, dia memang bising sikit. So, macam tu lah dia punya atrial enlargement dia. Okay, so dah settle. Okay, satu lagi dia punya nama lain. Okay, kalau right atrium kan, dia right atrium, dia sebelah pulmonary artery kan. So pulmonary artery, kalau dia ada right atrial enlargement dekat ECG, kita panggil P pulmonale. Sebab kita tengok P wave, and then di sebelah right, so kita panggil P pulmonale. Kalau dia left sided atrial enlargement, kita panggil P mitrale. Sebab apa mitral? Sebab dia ada mitral valve sebelah sana. Okay, so sebelah sini pun pulmonary valve lah. Okay, alright, so ni atrium. Okay, next untuk ventricle. Untuk ventricle lah, hypertrophy. Okay, ventricular hypertrophy pula macam mana? Okay, untuk right ventricle hypertrophy dia senang. Right ventricle hypertrophy, you just kena tengok sama ada dia ada right axis deviation ke tak. Ni saya dah ajar tadi macam mana nak tengok right axis deviation. Tengok lead 1 dengan lead AVF. Kalau right axis deviation, you tengok lead 1 sahaja. Kalau lead 1 negatif, automatically dia right axis deviation. So kalau ada right axis deviation, dia kemungkinan besar dia ada right ventricular hypertrophy juga. Macam tu dia punya logic lah. Untuk left, ni pun hari tu macam saya dah cakap sikit, is the Sokolov punya law lah. Okay, Sokolov punya law kata apa? Sekejap. Okay, tadi ECG. Okay lah, ni boleh. Okay, ECG kata apa? V1 dengan V6. V1 dengan V6 atau V2 dengan V5. Tak yang besar lagi. Okay, V2 dengan V5. Itu dia punya pairing lah. Okay, V1 V5, V1 V6 and V2 V5. Okay, kena kira dia punya petak ni berapa banyak.
Kalau dia lebih daripada 7, dua-dua campur lebih daripada 7, kiranya dia ada left ventricular hypertrophy. Dia salah satu saja. Either V1 dengan V6 dia punya pair lebih 7, atau V2 dengan V5 salah satunya 7. Itu saja. Simple as that. So, okay. Dah mana? Ni semua dah. Ventricles, hypertrophy dah. Okay, next is infarction. Okay, infarction. Maksudnya apa tu? Loss of blood supply lah. Infarction. Infarction ECG. Okay, untuk nak tahu infarction punya ECG, sebelum tu you kena tahu yang ni. Okay, jangan terperanjat tiba-tiba ada color macam ni. Okay, you kena tahu pairing of the leads. Okay, kita ada berapa lead? 12 lead dalam ECG. Dalam 12 lead ni, dia ada dia punya kawan-kawan dia. Macam mana nak ingat kawan-kawan dia? Yang ni, dia color coded ECG, so boleh ingat dia punya color. Ataupun just ingat macam tu pun sudah okay. Okay, dia ada, okay lah, dia punya pairing dia. Tengok yang warna warna kuning lah. Okay, V1, lead 1, ABL, V5, V6. Dah lupa. Lateral, inferior. Okay. Lead 1, AVL, V5, V6. Ni semua adalah lateral leads. Okay. Lateral maksudnya bahagian tepi, lateral side of the heart. Dia detect ECG changes dekat sebelah lateral side of the heart. Kalau 2, 3 AVF, dia punya pairing 2, 3 AVF yang warna hijau ni, dia detect inferior part of the heart. Okay, inferior part. Lagi yang tinggal V1, V2, V3, V4. AVR pun kadang-kadang. Yang ni semua actually dia punya color. Okay, kita boleh, okay, kalau dia kat sini dia divide right dengan anterior macam tu. Tapi kalau saya akan ingat V1, V2, V3, V4. Okay, V1, V2, V3, V4 ni semua is anteroseptal. Maksudnya kat tengah-tengah, dekat tengah-tengah. Anterior maksudnya depan, septal maksudnya tempat yang membahagikan right dengan left heart tu lah. So anteroseptal part of the heart. Okay, ABR is sebelah right lah. Ada tak gambar lain yang lagi jelas? Saya rasa yang tu je yang paling jelas. Okay, so yang tu lah dia punya tu. Yang pairing ni kena tahu. Okay, pairing ni kena tahu. And also the blood supply kena tahu juga. Okay, blood supply dia, kalau saya pun dah lupa. Blood supply, bukan lupa lah, takut bagi tahu yang salah. Kat sini, okay, kalau tak silap saya, okay, inferior yang saya kata inferior tadi, maksudnya 2-3 AVF ni is supplied by right coronary artery. Okay, right coronary artery, inferior ni. Okay, right coronary artery. Next is lateral maksudnya 1 AVL, V5, V6 is supplied by left circumflex artery, sebelah sini, left circumflex artery. Yang tinggalnya is V1, V2, V3, V4 ni is anteroseptal, is supplied by left ascending, left apa dia? LAD lah, LAD lupa dia punya full. Left anterior descending, left anterior descending artery. That yang supplied by yang tu lah. Okay, so yang tu kena tahu juga. Okay, so okay, dah tahu. Lepas tu next kena tahu macam mana nak detect infarction. Okay, infarctions in ECG. Infarction yang biasa kita kena tahu is
obviously ST elevation atau ST depression atau T inversion, T elevation. Lepas tu pathological Q. Okay, Q wave kena tahu pathological Q ada tak pathological Q. And then sometimes kena tahu juga sama ada bundle branch block BBB, dia ada sama ada right atau left pun kena tahu. Okay, kita buat satu-satu lah. Infarction untuk ST elevation. Sorry ambil banyak masa. Okay, senang. Yang ni simple. So ini normal ECG. Ada nampak P, Q, R, S, T. Okay. Sekarang kita kena tengok sebelah sini. Okay, bila kita kata ST elevation, macam mana kita tahu yang tu ST elevation? Kita kena tengok dia punya ni kat sini kan yang saya tunjuk dekat arrow ni. Kat sini dipanggil J point. Okay, J point. Apa maksud J point? J point. J point is the junction between termination of QRX complex and the beginning of ST segment. So maksudnya ni mana tu? Hilang. Okay, yang ni ending of QRS complex, yang ni beginning of ST segment. So tempat ni lah this part. Okay, this part. Tak nak. This part yang ni is the J point. Kalau J point dia elevated, is kira ST is elevated lah. Tapi dia ada kriteria berapa banyak kotak. Yang kalau ni pun tengok dia ada J wave. Setahu saya I think is about 2 hingga 3 kotak lebih. Kalau dia naik tengok 1, 2, 3, dia 3 kotak. 3 kotak atau lebih dia panggil is J point elevated, therefore it's ST elevation lah. So dia nampak macam ni. Kalau tengok dekat ECG yang betul-betul. Okay, yang ni ECG yang betul-betul lah. Bukakan. Kalau tengok sini. Okay, kalau tengok sini kan. Okay, tengok. Okay, ni semua tak nak. Kita tengok V2 ni. V2 senang ke? Sinilah V5 ke V3 ke tak kisahlah. Okay, tengok PQR. Ini QRX complex. Lepas tu tengok tiba-tiba ada panjang macam ni. J point pun tak nampak sampai dia naik atas macam tu. Yang ni ni pun tengok V5 ni Q R S. Lepas tu yang ni supposedly T kan, tapi dia punya J point elevated sampai atas macam ni. Yang ni pun nampak jelas V5 bawah ni pun nampak dia punya T elevated. So ni semua is clearly is ST elevation lah. Okay, faham. So ST elevation is normally in keadaan infarction lah. Kalau ST depression is the same thing, benda sama tapi dia turun bawah. Okay, turun bawah. Contohnya kat sini nampak tu. Cuba nampak. Tak apalah. Tapi dia turun bawah lah. Okay. Okay, satu lagi kena tengok. Bila dia ada ST elevation kan dekat satu-satu lead. Okay, dalam contoh case ni dia boleh nampak kat mana. Dia boleh nampak dekat V2, V3, V4, V5, V6 juga sometimes. So apa maksudnya? So infarction dia kat mana? Infarction dia sebelah mana? So tadi saya dah kata V1, V2, V3, V4 atau V5 dia sebelah sana, tapi V4 ni semua is anteroseptal part of the heart. Maksudnya bahagian depan jantung. So kat mana adanya occlusion atau kat mana ada infarction? Is dekat anteroseptal lah, sebab tempat lain semua normal. Kecuali V2, V3, V4, V5 pun affected juga. Kalau V5 ni sebelah lateral sikit. So kat situ kita boleh detect, okay, kat tempat ni yang ada masalah. Okay, kat tempat ni ada masalah dekat jantung. So that's the thing lah. Okay, next kita nak tengok T inversion. T inversion pun is salah satu macam finding dalam infarction lah. So T inversion pun sama, P E Q R S.
Dia punya T inversion, dia T ke bawah. T ke bawah. Okay, T dia turun bawah lah. Kriteria dia macam berapa kotak ke apa, I memang dah lupa, sorry. Tapi okay, kat ECG kita tengok. Tengok initial ECG with deep. Ni nampak. Ni nampak sini. Okay, ni tengok. Ni P pun tak nampak. Q, R, S turun bawah. Lepas tu T dia turun bawah. Ni T support ini tu naik atas, ni turun bawah. Ni turun bawah, semua turun bawah. T ni semua turun bawah. So this one T inversion lah. P apa tu? Ni dia bagi contoh-contoh case-case yang mungkin ada T inversion. Nanti boleh carilah yang tu. T apa? T elevation ada ke? T elevation tak ada kot. Tapi tall tented T, ada satu benda dipanggil tall tented T. Tall tented T maksudnya T dia panjang-panjang. T dia panjang-panjang. So dalam case yang macam mana? Is normally dalam case hyperkalemia. Dalam case hyperkalemia, yang ni. Yang ni tall ni bukan, okay, ni bukan ST elevation kena. Oh okay, ni dalam ACS. Okay, satu lagi, kalau dalam case ACS yang acute, maksudnya hyper acute ACS atau acute ACS, kadang-kadang patient boleh ada hyper acute T wave. Maksudnya dia T wave tapi dia panjang-panjang. Dia sangat tinggi-tinggi macam ni. Saya tak dapat buka ini. Yang ni lah. Hyper acute T. Semua ada patologi dia. Tak boleh buka sangat, tapi ni tengok. Ni pun ada, dia ada ST elevation macam ST elevation, tapi dia ada T, yang ni yang belakang ni ada T wave juga sini. Sini T wave, sini T wave, tapi ni ST elevation lah, ni obviously ST elevation. So macam tu lah. Okay. Tapi tak ada, mungkin tak dapat case macam tu lah. I pun tak pasti siapa yang dapat. I think Lau ada dapat ECG interpretation untuk dia punya exam. Mungkin boleh tanya dia jugalah. So apa lagi? Pathological Q wave. Okay, pathological Q wave ni, dia Q wave. Okay, tadi normal ECG mana? Okay, tadi nampak Q wave ni, Q kat mana? Q sini tau. So Q ni dia sama aras dengan okay, yang line straight ni, yang satu line straight ni kita panggil isoelectric line, sebab dia isoelectric, dia straight. So Q ni biasanya dia lie sama level dengan isoelectric line. Tapi dalam case pathological Q wave ni turun bawah. Dia macam tengok ni P, Q ni tiba-tiba turun bawah. Lepas tu R, S, lepas tu T bawah. So apa maksud sekejap, kalau normal ECG tengok dia ada letak arrow. Nampak ke? Sini nampak jugalah sikit-sikit. Dia tengok, lepas P ni, Q ni turun bawah, macam sangat bawah daripada isoelectric line. Okay, apa significance pathological Q wave ni? Ni boleh kata detect, bagi tahu kita that this patient had prior myocardial infarction. Di sini tengok. Dia pernah ada sebelum ni, dia dah pernah ada myocardial infarction. Sekarang dia dah stabil, tapi dia ada macam bukti macam sakit baki sikit lah dia punya masalah dulu-dulu tu. Okay, apa lagi? So I think itu sajalah yang mainly kena tahu. You dah boleh jawab yang ni semua pun dah kira. Dia nak tahu, dia sebenarnya nak tahu you tu boleh tahu ke patient ni ada elevation ke, T inversion ke, kat mana lead mana, kalau ada kat lead ni, maksudnya kat bahagian jantung bahagian mana. Lepas tu kalau jantung bahagian mana ni dah affected, arteri mana yang yang membuatkan masalah. So adakah macam ECG ni macam definitive diagnosis untuk ACS? Bukan.
Sebab kita tahu dia kena ada ECG, dia kena ada cardiac biomarkers, lepas tu dia kena ada signs and symptoms. Lepas tu kalau worst case scenario kita masih boleh tak tahu nak detect, kita kena buat angiogram untuk tahu sama ada patient ni ada any block ke tak. So ni semua penting lah, kita kena tengok. So that's all lah untuk untuk ECG yang saya ingat lah. Yang and then yang important juga, kalau nak yang lagi macam penting-penting punya nota, I tak tahu sama ada saya bawa tak yang saya punya ECG punya notes. Kalau saya ada, saya hantar. Kalau tak ada, boleh guna ni je lah. Ni pun dah setengah jam. Sorry. Boleh speed 2 times speed dah dengar lah. Okay. Alright.